kipas yang besar. Jadi yang berada di tengah itu sudah boleh mendapatkan angin yang begitu kuat, yang bisa menerbangkan kain-kainnya. Alhamdulillah, bersyukur kita pada Allah Subhanahu Wa Taala, kita ditemukan lagi pada hari ini. Ini pada malam pula. Ini pada nisfu Sya'ban. Dan kita doakan bagi mereka-mereka yang punya hajat, ya, agar Allah Subhanahu Wa Taala tunaikan hajatnya. Bagi mereka-mereka yang punya saudara-saudara yang telah pergi, ya, semoga Allah Taala cucuri rahmatnya. Bagi yang sedang sakit daripada kalangan ahli keluarga disembuhkan. Bagi yang punya anak-anak yang menduduki peperiksaan, ya, tak kiralah SD ke SMP ke SMA ke, moga-moga dipermudahkan, ya. Dan juga apa-apalah daripada hajat-hajat ni pun Allah Ta'ala kabulkan. Ala hadhihi niyah wa kullu niyatin salihah. Al-Fatihah. Alhamdulillah. Jadi bapak sekalian, alhamdulillah hari ini adalah 15 hari bulan Sya'ban. Ya, betul? 15, ya? 16 17 15, ya? Malam nanti masuk 16. Nanti malam masuk 16. Hari ini 15. Malam nanti 16. Betul? Masuk waktu maghrib sudah hari baru dalam kalender Islam. Begitulah dikiranya kalender Islam. Karena itu kita buka puasa jam waktu maghrib, bukan buka puasa jam 12. Sebab apa? Mulanya hari baru itu adalah pada waktu maghrib. Jadi 16 Sya'ban ini jatuh pada waktu maghrib nanti. Jadi bermakna kita mempunyai berapa lagi minggu untuk ke bulan puasa? Kita mempunyai 2 minggu. Sudah hampir kita pada Ramadan, tapi kita belum pasti lagi nyawa kita ni sampai ke mana. Betul? Nyawa kita ni tinggal berapa lagi? Apa sisa-sisa nyawa kita ni bila? Apakah masih banyak lagi ataupun kurang? Wallahu ta'ala a'lam. Yang pentingnya kita punya usaha untuk menjadi orang yang lebih baik. InsyaAllah. Hari ini topiknya mau cakap pasal persediaan bulan puasa. Apakah persediaan dalam bulan puasa? Sebelum tu kita lihat apa yang Allah Subhanahu Wa Taala mengatakan dalam Al-Quran. Apa dia? Surah Al-Baqarah ayat 183. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus shiyam. Kutiba alaikumus shiyamu kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Sadaqallahul azim. Allah Subhanahu Wa Taala berfirman, wahai orang yang beriman, telah diwajibkan bagi kamu berpuasa sebagaimana telah diwajibkan kepada umat sebelum kamu. Moga-moga dengan yang diwajibkan ini kamu bisa jadi orang yang bertakwa. Itu yang diharapkan daripada dengan kewajiban puasa ini. Orang yang berpuasa mendapatkan ketakwaan pada Allah. Tapi ada juga golongan-golongan yang tidak mendapatnya. Ada tak? Dalam hadis Rasulullah SAW mengatakan ada yang mana orang-orang ini dia ni sudah puasa, tapi puasanya setakat hanya menahan lapar dan dahaga. Dia ni bangun malam, tapi bangun malamnya setakat berpenat-penat saja. Bermakna tidak ada pahala bagi puasanya, tidak ada pahala bagi bangun malamnya.
Jadi ini dua-dua golongan wujud. Golongan yang ingin mencapaikan ketakwaan pada Allah, dan golongan mau capai tapi caranya sudah lain. Caranya sudah lain. Jadi harus kita tahu apakah cara yang kita nak dalam bulan puasa ini supaya kita dapat ketakwaan pada Allah. Kita tahu kan persiapan itu maksudnya apa? Persiapannya maknanya kita membuat sesuatu sebagai satu perkara lebih awal untuk menghadapi sesuatu yang akan datang. Itu persiapan. Betul. Apa yang akan datang? Banyak perkara dalam kehidupan kita. Iya, yang belum bernikah akan datang akan bernikah. Yang masih muda akan datangnya masa tua. Yang masih hidup akan datangnya waktu kematian. Yang semuanya di dunia akan datang tu akhiratnya. Yang dulu sekarang SD akan masuk SMP. Betul. Iya, yang sekarang SMP akan masuk SMA. Harus buat persiapan. Harus. Yang daripada Indonesia mau ke Singapura mau buat persiapan tak? Mesti tak buat persiapan? Boleh tak? Tak payahlah buat persiapan. Pakai gini aja datang. Ya, tak perlu fiskal, tak perlu. Boleh? Tak boleh. Mesti kena ada persiapan. Begitu juga kalau mau siap untuk Ramadan harus buat persiapannya awal. Itu sebab tu banyak asatizah cakap kalau nak puasa masuk bulan Ramadan, pastikan puasa-puasa yang lain sudah dipotong. Kalau yang mungkin pada bulan Ramadan, jatuh Ramadan itu ada sebahagian masa ni yang sudah masuk waktunya, tak boleh puasa, jangan puasa, tapi harus diganti. Alhamdulillah bagi yang sudah ganti. Yang belum ganti ni, astagfirullah. Cepat-cepatkanlah. Apalagi persiapan untuk menghadapi bulan yang suci ini. Tapi sedihnya, sayangnya, umat-umat kita pada hari ini lebih untuk mempersiapkan nafsunya menyambut hari raya daripada menekan nafsunya untuk menyambut Ramadan. Kerana Ramadan ini Ramadan bulan yang memijak nafsunya. Bukan maksud tu dipijak sampai mati. Tak. Mana boleh nafsu kalau mati kita sudah jadi malaikat. Malaikat enggak punya nafsu kan? Tapi kita bukan malaikat. Kita ni manusia. Perlu pada nafsu tetapi harus dikawal. Bagaimana nak mengawal nafsu kita? Itu persiapan yang sepatutnya kita ada. Pertama. Tadi pertama, ini kedua. Tadi bapak. Yang kedua, nafsu kita. Saya alhamdulillah Allah berikan saya peluang untuk berada di sini. Saya bersama seorang ahli masjid, jemaah masjid, kerana bekerja daerah sini, beliau selalu berada di sini. Ini cerita ya. Kemudian sudah berbual, dia ni orang tarikat kan. Kemudian saya tanya, kamu ada Facebook tak? Ya, ada. Jadi dikeluarkan apa itu, kayak iPad gitu kan, ataupun tablet ya. Ya. Jadi bila tablet tu dia buka Google, dia tekan facebook.com, kemudian keluar, baru dia masuk online gitu. Saya fikir, bukankah ada application bisa di-download lebih mudah? Kok pakai ini Google? Saya pun tanyalah, abang kenapa tak download application lah? Kan senang. Dia kata, kalau saya buat begitu, nanti lagi senang saya tengok newsfeed, saya tengok macam-macam, nanti saya tak buat kerja. Hati saya tersentak. Oh, ada orang lebih hebat dari saya. Karena saya tiap hari tengok Facebook. Hampir setiap hari tengok Facebook. Jadi akhirnya saya buat keputusan, news feed itu adalah feed kan. Feed itu maksud suapan berita. Suapan berita itu sebenarnya menyuap nafsu kita. Lagi kita ke bawah, lagi kita scroll, lagi kita mau lihat. Itu datang dari mana? Nafsu.
mau lihat apa semua mau lihat. Perkara yang tak perlu dilihat pun mau lihat juga. Jadi setelah itu sudah bicara, dia pun add saya di Facebook, saya lihat Facebook saya ketemu, ya, buat keputusan, maka dibuang. Aplikasinya dibuang, tapi bukan maksudnya deactivate, dibuang. Jadi tak perlu busy on the phone. Lepas buang itu, saya pun punya Twitter, saya pun punya Instagram sekali. Saya cakap, saya harap ini saya buatnya betul lah. Yalah, kerana orang kan masih perlu kontak kita di Facebook, tapi tak semua. Saya kalau kat Facebook saya ada 3,000 je kawan, tak banyak. 3,000 je. Jadi kalau 3,000 tu bayangkan newsfeednya, macam-macam. Ada yang baiklah, Masya Allah, yang baik memang ada ustaz-ustaz yang post ni. Tapi sebenarnya kadang-kadang tidak perlu dibaca pun. Nanti kalau tiba musim bola habis semua. Liverpool, Arsenal, apa-apalah. Saya tak minat bola. Nanti kalau tiba musim sekarang Syaban, itu cakap pasal ini ada pendapat ini, ada pendapat itu. Ya betul senang pusing. Ini bukan hanya setakat sebagai wadah, ini semuanya. Mau cakap pasal agama pun bisa. Facebook ni. Nanti masuk bulan Ramadan apa ya? Tarawih ni 8 ke 20. Ini Syaban ni bisa ke tidak? Bid'ah ke tidak? Nanti ada pendapat sama Syekh ini, ada pendapat Kiai ini, ada daripada NU, daripada Muhammadiyah. Banyak lagi kerja saya belum habis lagi. Mau lihat ini lagi. Jadi kalau ya sudah, kan ini je yang besar tu pun sama juga dibuang sekali. Bukan iPad yang dibuang. Aplikasi ni dibuang. Alhamdulillah saya lebih tenang. Betul. Saya galakkan anda cuba. Ini nak masuk bulan Ramadan, kan anda cuba. Ini maknanya kita train nafsu kita. Jangan melihat berita kayak baca koran gitu. Baca koran bukan semuanya yang kita mau dibaca. Betul. Ada yang kita tak perlu baca kan. Tapi kalau terlihat nak baca lah pula, ada nombor telefon lagi, telefon. Melainkan kalau yang betul mau cari kerja kan, orang cari kerja di belakang itu ada. Dekat dalam surat khabar pun ada satu tempat yang paling bagus sekali untuk mengingatkan kita tentang kematian. Ya, kan ada kawasan tempat dia panggil obituary. Di situ Al-Fatihah, gambar siapa namanya kan telah pulang ke rahmatullah. Tengok itu tiap-tiap hari di koran bagus. Ya, agar ingatkan kita tentang kematian. Ada yang baik, ada yang buruk. Tapi kadang-kadang apa? Masalahnya Facebook ni kadang-kadang lebih banyak buruknya daripada baik. Jadi untuk keselamatan diri anda, ya, untuk menyelamatkan diri anda daripada terjerumus kepada nafsu yang lebih tinggi, di-delete. Bukan deactivate, di-delete saja aplikasinya. Mau buka, susahkan diri sendiri. Buka buka Google, type www.facebook.com, masukkan emailnya, baru masuk passwordnya, baru masuk. Ambil masa kan? Betul Mbak, Alhamdulillah dah cuba ni baru beberapa hari. Kemudian saya delete Snapchat. Tahu Snapchat? Mungkin tak popular pun ada jugalah dia macam WhatsApp juga. Tapi WhatsApp pun jangan delete lah, WhatsApp tu lain. Ini komunikasi WhatsApp. Tapi Facebook ni kayak apa? Social media. Itu yang bahaya. Banyak perkara-perkara yang tak perlu tahu, dia tak fokus. Bersamaan dengan Twitter dan juga Instagram. Dan apa-apa yang sewaktu dengannya. Mungkin apa yang popular di kalangan mbak-mbak ni apa? WhatsApp tak? WhatsApp itu komunikasi. Tapi Facebook tu berbeza dengan WhatsApp. Instagram. Instagram, Twitter, Facebook. Ini tiga ni. Sebab kadang-kadang takut-takut sambil scroll itu kan,
syaitan pun menjelma. Bukan menjelma betul-betul di situ lah, bukan menjelma betul. Kata, kau tengoklah ini, kau tengoklah ni, kau cubalah buka dia punya apa, profil. Tengok siapa dia. Wah, tu dah jadi macam siapa pula? Inspektor, bukan, jadi macam apa? Ya, orang yang spy tu mau tengok apa yang dia lakukan. Apa faedahnya? Faedahnya ada pada nafsu kita. Ya, nafsu kita rasa puas, tapi sebenarnya itu akan melemahkan rohani kita. Lagi kita fokus, lagi kita mengotot. Bahasa Melayu panggil ngotot. Maknanya jalan sana semua. Ada tiang lah tak nampak Ya kan sekarang tengok, pernah terjadi tak orang yang dengan HP-nya dilanggar, meninggal. Jangan sampai gitu sekali lah. Itu nyawanya tak berharga, kesian. Jadi tak. Saya pernah melihat satu gambar di Facebook. Dia letak begini, kemudian tangannya dia letak gari disambung dengan HP-nya. Bermaknanya dia telah terikat dengan handphone. Seram kan? Takut. Jadi itu salah satu daripada perkara yang boleh membantu kita untuk lebih fokus dalam bulan Ramadan. Tapi nafsu ni banyak. Bukan hanya setakat Facebook apa. Yang kuat makan, cukup makan macam saya ni kan. Yang suka makan macam saya ni pun kena berhenti makan tau. Bukan berhenti, nak kena kurangkan. Cakap senang tau, nak buat susah. Betul. Tadi buat dia senang, pasal makan ni nak berhenti makan. Sebab nanti bulan puasa apa? Tak boleh makan. Harus praktik mulai sekarang. Okey, selain Facebook, selain makan, apa lagi yang boleh menyuapkan nafsu kita ni? Membuat perkara-perkara yang tak perlu. Cakap, selalu suka duduk dengan kawan cakap perkara-perkara yang tak perlu. Kurangkan. Banyak duduk zikir. Ini persiapan untuk bulan Ramadan. Tapi kalau dapat lakukan sampai seumur hidup seterusnya tu, alhamdulillah. Tapi ialah kita ni manusia kan. Masalahnya perkara yang kita kena buat sekali sekala, macam hiburan ni. Hiburan ni boleh sekali sekala, tak boleh selalu. Kalau orang cakap sebulan sekali mau keluar dengan kawan, pergi jalan-jalan shopping, tak apalah. Kalau tiap-tiap hari pergi window shopping boleh ke? Tak boleh. Tiap-tiap hari mesti mau pergi, tak boleh. Itu yang akan menyuapkan nafsu itu. Sekali-sekala makan yang sedap-sedap tak apalah. Ini tiap-tiap hari makannya sering besar-besar. Tiap-tiap hari ayam goreng. Saya pun tak boleh tak ada ayam goreng kan. Tiap-tiap hari KFC. Sedap. Perkara sedap pula yang sebenarnya menjadikan nafsu kita lebih amarah, lebih lagi, jadi besar lagi. Apa sifat nafsu yang sebenar? Allah sebut dalam Quran, innan nafsa la ammaratun bisu. Apa maksud la ammaratun bisu? Ammarah asal daripada perkataan ammarun, sirah mubalaghah bagi amir. Amarah itu menyuruh, memerintah. Amir yang memerintah. Ammar itu lebih lagi perintahnya. Jadi nafsu kita ni dia akan perintah kita dengan bagaimana mau cakap? Dengan semangatnya. Nafsu kita cakap buat jahat, buat keburukan. Nafsu kita bukan cakap alah buat tak ada. Dia paksa diri kita.
Ya, nafsu. Nafsu kita ni akan terus memerintah kita untuk lakukan kejahatan bila kita lalai daripada zikir. Bahaya kan? Itu dia kalau kita mula melihat pada perkara-perkara yang seperti ini. Kadang-kadang ada ilmu-ilmu yang disampaikan itu tidak benar, tapi hawa nafsu kita suka, kita menurutinya, kita ikut cakap dia. Jadi kita jadi apa? Kita jadi hamba pada nafsu. Na'udzubillah. Jadi para muslimah yang dirahmati Allah sekalian, kita ni sangat beruntung kita dah nak masuk bulan Ramadan. Sebagaimana kita buat persiapan untuk hari raya, seperti itulah juga kita buat persiapan untuk Ramadan. Betul? Sayangnya hari ini banyak orang lebih banyak mempersiapkan untuk hari raya daripada puasanya. Kalau kita tengok rata-rata orang Melayu di Singapura dah langsir, dah siap. Sudah. Bajunya sudah ditempah 3 bulan lalu. Kuenya sudah diatur. Ya? Betul? Apa lagi? Sofa dah dibuka, yang lama dah dibuang. Dining table ni sudah dibuka. TV-nya cat. Jadi bulan puasa tak pernah penat. Banyak tak penat. Nanti nak ujung-ujung masuk raya nak lagi belanja lagi, pergi lagi je lah. Betul. Jadi maaf ini bagi mereka yang ada majikan Melayu, itulah dia. Tak kurang juga majikan Cina. Order kuih tart daripada orang Melayu. Betul? Orang Cina suka kuih tart. Allahu Akbar. Inilah realiti kehidupan. Bagi mereka yang tidak fokus pada agama, maka puasa ni dianggap tak ada apa-apa. Tak pergi terawih pun tak apa, tak jadi masalah pun, tak pergi terawih. Allah, terawih sunat je. Ya, sunat. Tapi hanya satu itulah dalam satu bulan, itu sahajalah terawih yang ada. Tak boleh lebih daripada itu. Betul? Tak dengar. Yes, macam mana saya buat tadi lah. Hello. Dengar Pak yang Musikan. Tes waktu. Boleh? Dengar? Hello. Anda boleh dengar saya kan? Okey, yang belakang tak boleh dengar. Yang kat jari. Jempol. Iya. Terima kasih Ustaz. Sama-sama. Apa lagi persiapan kita? Bagi yang belum pandai baca Quran, banyakkan ulang kaji. Dengar? Bagus. Good. Banyakkan ulang kaji. Kalau sekarang ulang kaji cuma 3 kali dalam 1 minggu, tambah lagi 5. Cari lagi masa untuk ulang kaji, khususan untuk Al-Quranul Karim yang masih Iqra 2, Iqra 3, 4. Tambah lagi, ulang kaji lagi. Tapi saya rasa sini alhamdulillah Quran kalau boleh baca. Jangan tak baca. Buat persiapan. Zikir lebihkan. Macam mana lebihkan zikir? Mungkin sekarang cuma zikir waktu lepas solat aja. Tambah lagi zikir sebelum tidur, bangun tidur, keluar rumah, masuk rumah. Ini zikir-zikir. Pergi ke pasar ni bacanya apa? Naik kenderaan bacanya apa? Ini diamalkan. Kalau bisa solat sunat dipersilakan. Kalau boleh buat solat sunat. Puasa kalau belum qada. Tapi kalau sudah qada, masa sekarang ini dah tak boleh puasa kena tahu sekarang ini dah mula tidak boleh berpuasa. Kerana Rasulullah SAW menyebutkan selepas 15 pertengahan daripada Syakban itu janganlah kamu berpuasa. Jangan puasa untuk siap-siap Ramadan, bukan siap-siap raya.
Kalau boleh elakkan pergi ke pasar gula, elakkan. Ustaz mana? Ustaz itu mana boleh? Mesti pergi. Ya, pergi untuk apa? Untuk menyuap nafsumu. Tanya soalan kepada diri kita. Orang yang biasa Senin Khamis teruskan, jangan berhenti. Boleh? Yang biasa saja. Yang tiba-tiba hari ni lepas Ustaz cakap aku mau puasa lah esok. No. No. Dan 1 hari sebelum Ramadan itu haram puasanya. Tak boleh 1 hari sebelum Ramadan. Tanya diri kita, ni kenapa ni nak pergi Gelang ni? Oh, nak pergi Darul Aman. Tak apa Darul Aman. Lepas tu ada tempat-tempat oh, Masya Allah, saya tengok kat Darul Aman ni orang-orang macam kamu. Tapi bukan kat masjid. Kat mana? Kat Padang. Orang sama, mungkin sama, bukan sama orang lain. Ini orang yang baik, datang ke rumah Allah. Tapi yang harus dipikir itu yang duduk dekat City Plaza, yang duduk dekat tepi longkang, yang duduk kat bus stop, di pinggir, di bawah pohon, tepi tong sampah, tepi sungai, macam-macam. Yang duduk 1 orang, yang duduk 2 orang, yang duduk macam satu keluarga besar. Yang duduk sama adalah bukan kamu, yang lain. Itu yang kita harus pikirin tahu. Pikirkan bagaimana mereka ni kesian, tak dah masuk bulan Ramadan. Orang Islam. Tanya nama siapa? Khadijatul Kubra. Masya Allah, namanya baik, kok orangnya begini. Takut kadang-kadang kita jumpa tahu orang nama baik tapi amalan, ya Allah, sungguh jauh daripada nama. Kita harap lah mungkin kalau sekarang nama kita baik, kita doa agar kita ni pun orang baik. Mungkin namanya yang baik-baik lah, insyaAllah. Subhanallah. Jadi ini buat persiapan untuk bulan Ramadan. Hafal doa-doa yang perlu dihafal. Niat puasa, ingat balik nawaitu sawmaratin an adai fardhi syahri Ramadan hadhihi sanati lillahi ta'ala. Apa lagi dalam bulan Ramadan mesti kita tahu, hukum puasa. Apa perkara yang makruh dilakukan semasa berpuasa? Perkara-perkara yang membuat nafsu kita lebih menaikkan, itu yang seharusnya kita kurangkan semasa berpuasa. Yang pertama sekali ialah makan, minum dah tak boleh. Itu dah wajib. Dengan kita tak makan, tak minum, nafsu kita drastis. Iya, turun secara drastik. Tapi ada lagi belum turun lagi. Kenapa? Sebab dia pakai wangi-wangian. Kerana dia menyikat gigi selepas waktu zuhur. Itu makruh. Tak boleh. Saya cakap sikat gigi, saya nak tahu sebab dalam bahasa saya tak cakap sikat gigi, berus gigi. Anda yang dengar, anda yang tahu kat saya kan. Sebab anda biasa dengan sikat kan. Kita cakap berus gigi, kau sikat gigi. Yang anda dengar saya cakap ni berus gigi, anda sepatutnya sikat gigi, bukan berus gigi. Sikat Kamu boleh tak? Okey. Dalam kitab fikih Imam Syafi'i, kalau kita kumur-kumur untuk wuduk dan tertelan, tak batal, kecuali kita kumur-kumur secara berlebihan. Kalau sudah yang kali ke-5, ke-6 kemudian tertelan, batal puasanya. Kalau kali kedua tertelan, tak batal puasa, sebab itu masih dalam waktu wuduknya, masih dalam yang boleh. Kalau dah kali ke-4, ke-5 dia tertelan, barulah batal puasanya. Boleh faham Ini kita nak kena tahu juga bulan puasa ni macam mana.
Okey, Mbak bertanyakan soalan yang sangat baik ya. Ya, soalan yang baik. Kalau ini dah gerak nanti pakai. Bulan Ramadan, contoh pada hari Ramadan subuh jam 5.35. Ustaz, saya bangun jam 5.25. Tinggal 10 minit lagi baru saja bangun, buka mata, celik mata. Tapi taklah kan jarang berlaku. Mesti balik bangun awal punya semua. Ini contoh boleh makan? Boleh. Imsak ni dia tak 15 minit sebelum azan subuh. Ustaz, imsak tu apa? Imsak ni cuma satu tanda peringatan sahaja. Bukan makna sudah imsak tak boleh makan. Dan imsak masih boleh diteruskan makannya sampai masuknya waktu azan. Boleh. Tapi kalau dah waktu imsak mau makan biryani, ya kalau biryani sikit tak apa. Kalau banyak nak habis 20 minit 15 minit pun tak cukup. Dan kemudian apa lagi persiapan kita boleh lakukan? Pilih makanan kita. Pilih makanan kita. Okey. Dia bagus apa? Makan perkara karbohidrat jangan banyak. Yang pentingnya protein. Kompleks karbohidrat, vitamin B. Ini akan bantu kita untuk bertahan sepanjang hari. Makan itu oat, tahu oat kan? Ya. Oat pun bisa tahan. Apa lagi? Okay, kalau air, ini resipi baru ya. Mungkin ada sudah tahu. Pernah dengar tak Nabi? Mungkin sebagian pernah dengar. Nabi ini adalah air minuman rendaman daripada kurma atau kismis. Air rendaman kurma atau kismis. Kalau kita ada kurma, ambil 7 biji, rendamkan dalam sebotol air. Air botol, jangan yang kecil lah. Air botol 1 liter kan. Rendamkan 1 malam. Bermakna apa? Kita malam itu rendam, esok pagi sahur dengan airnya. Dikatakan ada itu perahkan sedikit limau minum. Air rendaman kurma. Itu yang dipanggil Nabi. Tapi Nabi ini tak boleh diminum pada hari. Jangan disimpan sampai 3-4 hari. Kerana 3-4 hari dia sudah mula fermentation. Dia tak rosak. Macam tempe. Tempe kan daripada kacang soya. Dia apa? Dia dah mula pembacaman. Jadi nanti dia jadi arak. Ketika itu sudah haram diminum lah. Nabi ni jadi dia macam ini, macam tapai. Tapai pun Layu panggil tapai. Tapai. Contoh sini bateri, panggil baterai. Parti kita panggil partai. Ada kan? Yang belakang ini semua jadi air. Air. Mata air. Mata air. Mata air tu apa? Oh, mata air. Tapi mata air tu bukan daripada bumi tu, mata air. Itu pun mata air juga. Mata air tu ialah pacar betul. Saya baru tahu. Oh, baru tahu, Masya Allah. Congratulations. Jadi buat Nabi cuba rendam 1 malam. Khasiatnya apa itu, Ustaz? Apanya? Khasiatnya. Khasiatnya tadi saya baca, dia kata okey. Badan kita kan punya asid. Asid lawannya apa? Alkali. Badan kita ni harus dialkalaikan. Orang yang kena gaut, kena apa ni, banyak asidnya. Jadi ini dia bantu untuk mengurangkan asid dalam badan. Orang yang punya arthritis, ada gaut, minum ini bagus. Nabi.
air rendaman kurma. Sedangkan kurma itu pun punya khasiatnya sendiri. Kalau nak lagi pandai, air tu dipisahkan sama selepas rendam tu, di paginya tu dipisahkan, dikeluarkan bijinya, di blender jadi smoothie dengan es pun boleh. Oh, sedap suka masya-Allah. Cuba resepi baru, namanya apa tadi? Nabi, minuman kekemaran Nabi kita sallallahu alaihi wasallam. Tapi ingat, jangan cuba-cuba disimpan lebih daripada 3 hari ya. Tak apa, boleh minum, lepas tu tahu tak dia. Belum tahu kalau boleh hidup terus. Minum-minum mati, belum tobat. Macam mana? Inna lillah. Tak tahu masuk mana na'udzubillah min zalik. Cuba Nabi, ini satu perkara yang baguslah. InsyaAllah. Untuk sahur. InsyaAllah. Okey, cakap pasal sahur para muslimah yang dirahmati Allah. Jangan sahur pukul 1, pukul 2 tidur bangun. Ni biasa budak-budak ni dikejut-kejut kan. Hai bangun sahur, bangun. Mem dah suruh anak dia bangun, kita bangunkan anak dia kan. Tak apa dah sahur tadi, banyak dia dah sahur. Sahur tu mesti dilakukan kalau boleh dekat dengan waktu subuh. Itulah yang datang berkatnya. Itu pun salah satu daripada adab-adab berpuasa untuk melambatkan sahur. Sahur tu jangan terlalu awal. Tadi dah pukul 1, pukul 2 sahur. 1 pagi 2 begitu bukan sahur, tu supper. Supper orang putih kata. Minum malam. Dia minum malam tu. Ya. Jadi sahur tu harus waktu yang dekat-dekat dengan waktu subuh. Hatta walau seteguk air pun Rasulullah kata, bersahurlah kamu, sesungguhnya pada sahur itu ada berkat. Dan sahur inilah yang membedakan puasa kita sama puasa orang bukan Islam, khusus orang Yahudi. Yang membedakan puasa kita sama puasa orang yang lain, ada sahur. Kemudian kalau buka ni senang. Dah azan dia masuk, ngap masuk. Masalahnya terus ngap, tak berhenti, ngap. Sampai dah habis lagi. Apa kata Rasul kalau berbuka? Berbukalah kamu atas tamar. Kalau tak ada tamar, air pun boleh. Kurma ni ada 2 jenis. Satu dipanggil rutab, satu dipanggil tamar. Rutab ni yang basah. Kalau boleh buka dengan kurma yang basah. Kalau tak ada yang kering. Kalau tak ada juga, air pun tak apa untuk buka. Kita Masya Allah bernyanyi, ayam bercik, dinding, tak main. Ini kalau yang majikan Melayu boleh gila. Allahu Akbar. Meja tu penuh dengan hidangan. Tambah-tambah lagi kau nak raya dengan kuih raya sekali pun ada. Available. Kurma letak tepi. Kalau kita tak biasa kurma tak apa. Tapi jadikanlah satu amalan. Kalau tadi kan Nabi tu mungkin lebih enak untuk kita, lebih sedap untuk kita minum Nabi. Itu pun dikira air manis. Lagi masalah bila datang bulan puasa ni, dia punya rasa nak tidur dulu. Lepas dah sahur nak sembahyang subuh pun dah gini. Johor asal gini. Maghrib kan maghrib. Maghrib gini. Lepas tarawih kembali. Jadi muzik top kan ada. Kalau dalam radio kan muzik ada yang top 10 kan. Kalau bulan puasa top 10 yang pertama tu azan maghrib. Orang yang tak tahu bila waktu azan maghrib buat apa? Tak semayang tau. Puasa je tak semayang. Boleh? Tak boleh. Ada banyak orang macam itu. Tak puasa. Tak puasa tak. Tak solat tapi puasa. Kenapa dia puasa? Kenapa dia puasa?
Sebab semua orang keliling dia puasa. Dia terpengaruh dengan suasana, dia pun puasa kan? Alhamdulillah. Tapi bab solat, dia tak keliling dengan orang yang solat. Jadi sebab tu dia tak solat. Jadi kat sini melihat, tengok betapa kuatnya pengaruh orang di sekeliling kita. Tukar kawan kita. Maksud kalau kawan kita ni orang yang tak baik, sebagai persiapan untuk Ramadan, tukar kawan kita. Tukar, cari kawan yang boleh dekatkan diri kita pada Allah. Bukan yang kawannya banyak nyonyeh. Nyonyeh apa? Banyak bertonyeh, nyonyeh. Banyak bercakap. Banyak dosa. Bercakap yang manfaat tu lebih baik daripada diam. Dan diam itu lebih baik daripada bercakap yang tidak bermanfaat. Banyakkan tadarus Al-Quran. Mula daripada sekarang. Kita janji dengan diri kita, janji dengan Allah. Dan yang paling penting sekali, muslimah sekalian, kita tak boleh buat ni sama. Kita sendiri tak boleh buat. Tak boleh. Kita tak ada kekuatan. Betul, tak ada kekuatan. Siapa boleh beri kita kekuatan? Jadi bab-bab sekalian, nak melakukan perkara ni bukanlah mudah. Memang susah. Sebab kita mau lawan nafsu kita. Tambah lagi dengan syaitan yang membisik. Tapi syaitan bisik tak ada apa-apa. Syaitan bisik ni bisikannya hanya yang lemah saja. Allah sebut dalam Quran. Bisikan syaitan tu lemah. Yang kuat tu nafsu. Jadi kita kena belajar mula sekarang. Tekan nafsu kita. Aku sekarang nak kurangkan tengok Facebook. Aku sekarang nak kurangkan tengok Instagram. Aku sekarang kurangkan tengok Twitter. Aku sekarang kurangkan perkara-perkara yang membuat nafsu aku lebih. Kerana kalau nafsu kita lebih, apa jadi? Kita cepat marah, kita cepat sedih, kita cepat merajuk, kita cepat tersinggung hati. Kalau orang yang imannya tinggi, nafsunya kurang, benda ni semua tak jadi. Itulah kalau kita lihat siapa Rasulullah SAW. Contoh yang paling baik sekali. Jadi bila kita dapat kawal nafsu kita, kita dapat kawal perbuatan kita, kita dapat kawal lidah kita. Rasulullah SAW sebut, barang siapa yang boleh menjamin untuk memelihara apa yang ada di kedua tulang rahangnya dan apa yang ada antara kakinya, maka aku jamin dia masuk surga. Apa maksudnya yang berada di dua tulang rahang? Lidahnya, mulutnya. Siapa yang bisa jaga mulutnya, yang bisa jaga kemaluannya, aku jamin dia surga. Surga Allah jamin. Nabi SAW jamin. Lidah kena jaga. Bulan puasa, jaga lidah kita. Jangan suka-suka maki orang, umpat orang, celak orang, hina orang, kutuk orang, cela binatang, cela makanan pun tak boleh. Cela makhluk yang tak bersalah. Langkah jalan-jalan, langkah batu. Bodoh lah batu ni. Kok yang disalahkan batu, yang salah tu dia. Bulan puasa, sebab tu kita kena sebut banyak-banyak zikir. Bila kita banyak zikir, kita terkejut pun kita zikir Astagfirullahaladzim. Bukan mak kau, mak aku, mak bapak semua. Yelah kalau ada orang rindu mak tak apa, melata mak aku. Tapi ada orang lagi teruk, dia kalau kaget tu semua yang keluar. Semua perkataan-perkataan yang tak perlu semua keluar. Bahaya, tolong jaga lidah kita. Sebab takut-takut kalau nyawa kita ditarik dengan gitu, dengan tiba-tiba kita sebut perkara itu, na'udzubillah min zalik. Itulah perkataan akhir hayat kita. Kita tak nak perkara itu jadi pada diri kita. Ada doa khusus, orang tu boleh memelihara diri dia daripada mati terkejut. Dia tak apa sangat doa. Tapi yang penting, bila kita dah sampai masa untuk berpuasa, puasalah kita. Tambahkan amalan, ajak kawan-kawan untuk beramal sekali. Jangan sorang-sorang diri buat. Aku satu orang tu, akulah yang baik, akulah yang alim.
Lain semua bodoh, tak boleh. Itu pun masalah riak. Buang ni semua daripada diri kita. Buang. Okay. Ini ada bab-bab sekalian persiapan kita macam mana kita nak menghadapi bulan yang suci. Banyakkan beri makan pada orang lain. Apa yang kita masak kita kongsi dengan kawan kita, kongsi dengan siapa. Bila kita dah masak, ada kan itu apa? Adat kembali untuk ziarah menziarahi. Kemudian yang terakhir, kalau saya menutup majlis ni, kita buat ziarah kubur. Allah, ustaz, bukan ada kubur keluarga saya, buat apa? Kalau siapa yang ada kesempatan untuk pergi ziarah kubur di bulan Ramadan, pergilah. Pergi di bulan Ramadan. Jangan pergi pada hari raya pertama. Ini pun satu kesilapan. Betul, orang kita hari raya dia datang hari raya tu, lepas solat raya pergi kubur dengan bajunya yang cantik-cantik tu. Dah jadi pesta kat kubur tau. Na'udzubillah min zalik. Ini yang ulama-ulama fikirkan bagaimana orang-orang ini bisa taubat, bisa kembali ke jalan yang benar. Bagaimana? Kok adakan pesta di kubur? Kubur kan itu tempat mengingatkan orang yang sudah pergi, untuk mengingatkan diri kita, bukan untuk berfoya-foya, bersenang-senang di sana. Tak. Ini masalah juga. Jadi bapa ibu rahmat Allah sekalian, demikian sebanyak apa yang telah saya kongsikan sama ini. Semoga ia ini menjadi manfaat bagi sekalian, bagi manfaat bagi kita semua. Persiapan bulan Ramadan, ya. Okay, sebelum saya tutup, saya nak bacakanlah beberapa perkara. Okey, kita bacakan Al-Fatihah kepada Sunardi bin Darsohyono, adik Sukini bin Darmorejo, Bapak Angkat Salahuddin bin Murtahman. Kemudian kepada Suprawoto Fitri Supri Yanisi, Umi Dwi Lestari, dan juga kepada Bah Tukian, Bah Jumat, Bah Jami, Bah Laham, Bah Gubra, Bah Sini, Bah Sirkit, Jamiun, Bah Misti. Kemudian kepada Anwarul Mutarjo, Pak Sumar Tumawi. Kemudian kepada Bapak Nur Salim, Pak Nahuni dan Ibu Sakti, Amang Erjen, dan juga kepada Ibu Asama binti Sahad, ya, nama-nama yang disebutkan ni. Bagi mereka yang telah meninggal dunia, moga Allah Ta'ala mencucuri rahmat ke atasnya. Bagi mereka yang sedang sakit, moga Allah Ta'ala berikan kesembuhan. Bagi mereka yang belum tetap imannya dalam hati, moga Allah Ta'ala tetapkan imannya dalam hati. Bagi mereka dalam keadaan sakit, moga disembuhkan. Bagi mereka dalam kesusahan, dipermudahkan, InsyaAllah. Ala niyatul qabul ila hadratur Rasul sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين.
اللهم اهدنا واهد بنا واهد الناس جميعا واجعلنا سببا لمن اهتدى. اللهم لا تجعلنا فتنة للقوم الظالمين ونجنا برحمتك من القوم الكافرين. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إن هذا الدعاء ومنك الإجابة وهذا الجهد وعليك السكنان. اللهم بارك لنا في رجب وشعبان وبلغنا رمضان برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إن هذا الدعاء ومنك الإجابة وهذا الجهد وعليك السكنان. وصلى الله تعالى وسلم على خير خلقه سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين.